ASEAN itu di mana? Cuaca pada pagi ini kita lihat terlebih dahulu amaran hujan berterusan yang masih lagi berkuat kuasa. Baik, pada ketika ini Malaysia masih lagi mengekalkan amaran hujan berterusan peringkat waspada buruk dan juga peringkat bahaya. Peringkat bahaya melibatkan di negeri Terengganu, iaitu di daerah Besut, Setiu, di daerah Kuala Nerus, Kuala Terengganu, Marang, Dungun dan juga di daerah Kemaman, yang mana dalam tempoh ini hujan sangat lebat secara berterusan boleh berlaku pada ketika ini bagi negeri Terengganu. Tetapi di negeri lain seperti negeri Kelantan, Pahang, di negeri Perak, di negeri Kedah dan juga Perlis juga masih lagi terlibat dalam kategori amaran yang dikeluarkan oleh Met Malaysia, yang mana hujan lebat secara berterusan boleh berlaku bagi negeri-negeri ini. Dan amaran ini berkuat kuasa sehingga ke 20 hingga ke hari ini, 20 November 2023, dan Met Malaysia masih lagi akan terus memantau keadaan ini daripada semasa ke semasa, dan kemaskini amaran akan dikeluarkan sekiranya perlu. Baik, kita akan beralih ke amaran bagi negeri Sabah. Di negeri Sabah juga diletakkan amaran peringkat waspada, iaitu di bahagian Sandakan, di bahagian Kudat dan juga di beberapa daerah di bahagian Pantai Barat. Juga hujan hujan lebat boleh berlaku dalam tempoh ini. Dan kita akan beralih ke paparan gemeradar bagi melihat apa yang berlaku keadaan semasa, apa yang berlaku pada ketika ini. Jelas menunjukkan pada ketika ini di pantai timur, keadaan hujan lebat kini sedang berlaku. Hujan lebat secara berterusan boleh berlaku pada ketika ini di negeri Kelantan, Terengganu, begitu juga di pesisir pantai di negeri Pahang. Dan jelas pada ketika ini masih lagi terdapat kelompok awan aktif di kawasan perairan Tiuman ini, dan ianya bergerak menghala ke memasuki ke kawasan daratan selari dengan angin tiupan daripada arah timur laut. Baik, bagi negeri-negeri lain, buat meskini alhamdulillah dalam keadaan cerah, tiada hujan yang berlaku. Pada sebelah petang nanti, Met Malaysia masih lagi menjangkakan keadaan cuaca lembap akan berlaku di hampir ke semua negeri di semenanjung Malaysia. Hujan akan berlaku di negeri yang terlibat dengan amaran, dan seterusnya dia akan bertumpu di bahagian pedalaman semenanjung Malaysia pada petang nanti. Dan hujan yang berlaku di bahagian pedalaman ini akan bergerak menghala ke barat. Jadi di sebelah barat semenanjung Malaysia seperti di negeri Selangor, negeri Sembilan Melaka dan juga di barat di negeri Johor akan mengalami keadaan cuaca lembap pada sebelah malam nanti setelah hujan yang berlaku di tengah bergerak ke arah barat menjelang ke lewat petang hingga ke malam. Baik, bagi di negeri Sabah pada ketika ini dalam keadaan yang agak lembap, terutamanya di kawasan pesisir pantai melibatkan di bahagian Sandakan dan juga di bahagian Kudat. Pada ketika ini kelompok awan aktif yang agak tebal kini berlaku di kawasan perairan Sulu, dan seperti diramalkan keadaan ini akan bergerak memasuki ke kawasan daratan. Jadi pada tengah hari nanti di negeri Sabah, terutamanya di bahagian Kudat, Sandakan dan juga di bahagian Tawau akan mengalami keadaan cuaca yang agak lembap, dan kita jangkakan ianya boleh berlanjutan sehingga ke petang dan melibatkan di hampir ke semua bahagian di negeri Sabah akan mengalami keadaan cuaca lembap pada petang nanti. Bagi di negeri Sarawak pada ketika ini, alhamdulillah kebanyakan bahagian dalam keadaan cerah kecuali di bahagian Miri. Di bahagian Miri, hujan yang berlaku ini insyaAllah akan beransur dalam tempoh 1 hingga ke 2 jam sahaja. Tetapi pada sebelah petang nanti, kita menjangkakan keadaan cuaca lembap akan berlaku terutamanya di bahagian utara dan juga di bahagian tengah di negeri Sarawak, iaitu di bahagian Limbang, Miri dan juga di bahagian Kapit serta di bahagian Bintulu. Di bahagian barat, di bahagian barat ini kita juga menjangkakan keadaan cuaca lembap boleh berlaku, tetapi kebarangkaliannya kita jangkakan keadaannya akan kurang hujan, kebarangkaliannya agak rendah jika berbandingkan dengan keadaan yang di bahagian utara dan juga tengah di negeri Sarawak. Baik, ini saja yang dapat saya kongsikan dengan anda. Oh, maafkan saya, kita masih lagi ada amaran, satu lagi amaran, iaitu amaran keadaan laut, yang mana pada ketika ini kita masih lagi menerima pengaruh angin yang agak kencang daripada arah timur laut dengan kelajuan yang agak kencang, iaitu melebihi 50 km sejam. Dan justru itu, Malaysia masih lagi mengekalkan amaran lagi kencang serta bergelora ketiga pertama, kedua dan juga ketiga di kawasan perairan Samui, Tiuman, Kondor, Bungguran, Reef South, Reef North dan Layang Palawan, sebahagian besar di kawasan perairan Laut China Selatan, kerana dalam tempoh ini ombak agak tinggi pada ketika ini sekitar melebihi 4.5 meter dan kali ini ianya adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan resort, juga pada aktiviti perkapalan menangkap ikan dan juga pada pekerja-pekerja yang berada di pelantar minyak. Jadi pada anda semua diharapkan sentiasa
Peka dan juga Cakna dengan apa juga amaran juga ramalan yang dikeluarkan oleh Map Malaysia. Dan bagi anda untuk mendapatkan informasi yang lebih terkini, anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my ataupun anda boleh muat turun aplikasi My Cuaca ataupun anda boleh layari Facebook, Instagram, X dan juga YouTube kami. Biarlah, itu sahaja daripada saya, Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.